You ready? Sabar, jangan lupa subscribe Viral or Viral channel. Please. Ha, butang kat bawah ni je. Okay? Thank you. Cakap bapa apa, Syed? Bangun solat subuh. Cakaplah, bapa, bangun solat subuh. Bangun solat subuh, bapa. Aisyan kejut ni. Aisyan kejut bangun solat subuh. Kan? Good morning, Baba. Good morning, Baba. Sebab dia good boy. Ya ke? Ya ke cikgu? Ya tu ke ni, Baba? Wake up. Ya ke cikgu? Ya ke? Good morning, Baba. Bangun salat subuh. Why you do your cheeky face? Now you do your sad face now. Sayang Baba. Sayang Baba ni. Sayang Baba ni. Iya. Iya sayang Baba. Sayang Baba ni. You miss me ke? You rindu Baba ke? Rindu Baba? You miss Baba and Mama kak? Ha? Huh? Miss Baba and Baba tak? Sayang Baba ni. Sayang Baba ni. Iya. Iya. Yes, DJ.